Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan buat review ini. Pure honey. Sini kamera, Okey. Hari ini. Awak berdua ni, saya rasa nak betul je lah. Paling ikut yang diam. Akhir pun sama kena rasa. Okey, hari ini yang akan rasanya adalah Chef Angah, Chef Aban dan Chef Akil. Chef Hodir, okey. Mula kita buka dulu. Ini ada sis Syuhada bagi. Kita buka review dia punya kotak. Okey. Okey, sudu mana sudu? Siapa nak rasa dulu? Saya. Sudah saya suap. Oh, sikit je. Nampaknya sedap. Dah. Apa rasa dia? Sedap. Sedap original. Oh, siapa pula? Saya. Air dulu lah. Air makan madu. Air tumpah air. Air nak air. Air dah tumpah. Sedap tak air? Okey, awak pula. Awak titik pula nak. Okey. Cakap sedap ke tak? Ha? Awak. Sedap. Sedap. Awak pula. Melekat, kejap lah. Lagi. Sedap kan? Nanti saya dulu. Awak nak lagi? Yang manis. Kita boleh habiskan. Ya, saya rasa ya. Bismillah. Sedap ke? Sedap. Dia tak masuk masak. Sedap tak? Uish. Boleh beli ni. Berapa ringgit si Syuhadam? Dia daripada di Greenology. Okey, budak-budak air ni nak lagi. Budak air ni nak lagi. Sedap. Siapa lagi nak? Ayam dah. Saya sebenarnya. Jom pergi. Eh. Siapa lagi? Siapa lagi nak? Saya. Ya. Nak banyak ke sikit? Banyak. Kita boleh habiskan. Sedap sangat ni. Ya. Lagi? Air lagi. Awak masak banyak. Air. Sekejap. Nah. Awak makan sendiri lah. Awak semua makan sendiri. Saya tidur. Okey. Itu dia. Okey, semua bye-bye. Bye-bye dulu. Bye. Itu dia review madu pure honey. Memang sedap. Jangan tarik-tarik lah. Alah botak ni. Awak nak. Okey. Kita tutup.